perbincangan eksklusif, sebuah medan perbincangan berpraksi, sebuah situsan menurut perspektif, forum remaja Perintis Pemikiran Anda. Terima kasih kepada penghadirin yang adil lagi bijaksana, kepada penjaga masa yang tidak pernah alpa dengan jam beraninya, serta para hadirin yang menghuni Dewan Forum kita pada hari ini. Pergi ke hutan seorang diri, pulang bersama seikat rotan. 3 panel perkenal diri, kombinasi mantap bertambah mapan. Nampaknya hari ini sekalian, saya di sini bukan keseorangan, dan saya ditemani oleh 3 orang panel khas untuk membincangkan topik forum kita pada hari ini. Tapi sebelum saya memperkenalkan barisan panel kita yang hadir pada hari ini, izinkan saya memperkenalkan diri. Nama diberi Fazwa binti Muhammad Fazilah. Saya ulang, Fazwa binti Muhammad Fazilah. Jadi, apa khabar saudara-saudari sekalian? Alhamdulillah, panel-panel kita yang hadir pada hari ini siap-siap belaka ya, dan saya cukup pasti mereka sudah bersedia untuk membincangkan topik forum kita pada hari ini, yakni fashion dan remaja. Hadirin sekalian, sebelum pasir menjadi pulau, sebelum tanah menjadi bukit, mulailah kiranya saya mendefinisikan tajuk forum kita pada hari ini. Menurut Kamus Dewan Bahasa edisi keempat, pada halaman 409 dan 1308, fashion ditaklifkan sebagai gaya pakaian, kosmetik, dan tingkah laku seseorang yang menjadi kegemaran. Manakala remaja adalah dikelaskan sebagai seseorang yang mulai dewasa, sudah akhir balik atau sudah boleh berkahwin. Jadi, tuan-tuan dan puan, apabila digabungkan keduanya, maka terciptalah satu fenomena yang semakin menggila di kalangan remaja kita kini, yakni gaya pakaian, kosmetik, tingkah laku yang menjadi kegemaran seseorang yang mulai dewasa atau sudah boleh berkahwin. Hadirin yang dimuliakan, fashion dan remaja merupakan 2 elemen penting yang sangat sukar untuk dipisahkan, seperti irama dan lagu, seperti Indo dan dangdut. Jadi tanpa buang masa, saya mempersilakan pendengar yang pertama kita untuk memberi pendapat atau berkongsi pengalaman mengenai tajuk forum kita pada hari ini. Dipersilakan. terima kasih saya ucapkan kepada saudari pengisi majlis. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Saudara-saudari sekalian, berhubung pendapat saya tentang tajuk perbincangan kita pada pagi ini, iaitu fashion dan remaja. Sebenarnya fashion itu tidak salah untuk digayakan, tetapi ianya akan menjadi mardudah dengan sendirinya apabila fashion itu sendiri tidak mengikut acuan syarak. Kita sebagai umat Islam, khususnya ahli sunnah wal jamaah, perlulah mengikuti segala kehendak syarak supaya kehidupan kita di dunia ini lebih teratur dan di akhirat sana akan lebih bahagia. Rakan-rakan sekalian, bukan saya saja, malahan gula bangsa juga dapat melihat betapa remaja dewasa ini mudah terpengaruh dengan fashion-fashion yang tidak, yang fashion-fashion yang negatif. Amat menyedihkan sekali ya rakan-rakan, majoritinya remaja Melayu yang sama-sama mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah lah yang mudah terpengaruh dengan ideologi fashion daripada barat seperti skinhead, punk, black metal, gothic dan sebagainya. Saudari-saudari sekalian, sebenarnya Islam telah menggariskan satu panduan pemakaian mengikut kehendak Yang Maha Pencipta supaya kehidupan kita di dunia akan bahagia dan tidak panas di akhirat sana. Sekian saja daripada saya berhubung pendapat tentang perbincangan kita pada pagi ini. Saya kembalikan pada saudari Muslimus. Terima kasih dan terima kasih Pak panel pertama kita atas ulasan pendapatnya yang begitu menggarap jiwa dan saya kira mampu meluruhkan tangkai hati para penonton yang hadir pada hari ini. Hadirin sekalian, kini di luar sana pakaian remaja kita yang mencolok mata seakan menjadi santapan bagi kita seharian. Di sini ingin saya ajukan persoalan kepada panel kedua kita ya, Nur Atika binti Elmi. Apakah remaja kita kini memilih jalan untuk berpakaian mencolok mata berbanding pakaian yang kita yang menutup aurat sekaligus mencegah kita daripada fitnah? Dipersilakan. Terima kasih saya ucapkan kepada saudari saya. Di antara soalan yang amat
yang baru diajukan sebentar tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang saya kasih sekalian, bercakap mengenai fashion dan remaja ya, terlintas di fikiran saya melihat beberapa orang remaja yang berpakaian seolah-olah tidak memakai baju, tetapi mereka ini seolah-olah menarung labu ataupun memakai baju yang tidak cukup benangnya. Hal ini kerana apa hadirin sekalian? Hal ini kerana pengaruh fashion barat yang telah menguasai pemikiran remaja itu sendiri. Baiklah, kita berbalik kepada persoalan saudari Fazwa sebentar tadi ya, mengenai mengapa remaja kini lebih berminat untuk berpakaian mencolok mata atau fashion barat berbanding dengan fashion yang menutup aurat. Hadirin yang saya kasih sekalian, hal ini kerana ya, fashion barat lah yang sering diketengahkan berbanding dengan fashion yang menutup aurat. Fashion barat ini bukan sahaja menjurus kepada cara pemakaian ya, tetapi juga ia merangkumi secara keseluruhannya. Seperti yang kita tahu ya, media elektronik dan media massa merupakan dua sumber ejen penyebaran info terkini. Bukankah begitu hadirin sekalian? Nah, tidak hairanlah jika saya mengatakan bahawa media massa dan media elektroniklah merupakan pusat tersebarnya fashion barat ini dalam kalangan remaja. Kita juga dapat lihat ya hadirin sekalian, di kakak-kakak televisyen, program-program berunsurkan busana muslimah jarang dipertontonkan. Malah apabila dipertontonkan, hanya disiarkan di saluran yang kurang mendapat perhatian daripada pihak masyarakat. Selain itu ya rakan-rakan yang saya kasih sekalian, ideologi hedonisme yang terlalu diagung-agungkan oleh remaja itu juga merupakan salah satu faktor mengapa remaja kini lebih berminat kepada fashion barat berbanding dengan fashion yang menutup aurat. Apa yang saya maksudkan dengan ideologi hedonisme di sini? Ideologi hedonisme adalah ideologi yang mementingkan keserenukan lebih daripada segalanya. Jadi, apabila seseorang remaja itu terlalu fanatik dengan ideologi tersebut sehingga tidak dapat mengawal nafsu mereka, mereka akan mencuba kesemuanya tanpa memikirkan apakah natijahnya. Mata-mata untuk apa hadirin sekalian? Mata-mata untuk memenuhi keserenukan dan nafsu mereka sendiri. Biasalah ya rakan-rakan sekalian, jiwa remaja, jiwa yang sentiasa ingin mencuba. Cukup sekadar itu sahajalah penjelasan saya mengenai persoalan saudari sebentar tadi. Saya serahkan kembali kepada saudara-saudara sekalian. Syukran jazilan buat panel kedua kita atas penjelasan pendapatnya yang begitu menarik sekali. Dan melalui penjelasan Nur Athiqah sebentar tadi, timbul persoalan di benak fikiran saya. Apakah impak-impak yang tercetus ekoran obsesi remaja terhadap fashion itu sendiri? Jadi saya mempersilakan panel kita yang dapat intervensi dia dengan jawapannya itu sendiri. Saudari, persilakan. Terima kasih saudari Fazwa di atas soalan itu tadi. Dengar tak rakan-rakan? Soalan yang cukup bernas dan cukup hangat untuk saya kupas hari ini. Sebenarnya, fashion masa kini banyak mendapatkan impak yang negatif kepada masyarakat dan juga negara. Antara salah satu kesan fashion barat adalah peningkatan statistik jenayah, terutamanya kes jenayah rogol. Di sini ingin saya tekankan bahawa peningkatan statistik kes jenayah rogol bukanlah kesalahan kaum Adam semata-mata, tetapi juga kesalahan kaum Hawa. Adakah hadirin sekalian ingin mengetahui apakah kesalahan kaum Hawa itu? Antara yang dilakukan oleh kaum Hawa yang dapat menarik perhatian lelaki adalah apabila remaja itu berpakaian seksi, mencolok mata, serta bangga memamerkan aset mereka kepada halayak ramai. Hadir saudara sekalian, lelaki mana yang tidak tergoda dan lelaki mana yang tidak terbayangkannya apabila melihat wanita berpakaian begitu? Betulkah saudara? Saudara sekalian, hiburan masa kini banyak, fashion masa kini banyak diilhamkan daripada lambakan hiburan digital yang terlalu diagung-agungkan oleh media cetak dan media elektronik. Hiburan inilah yang sebenarnya telah meracuni pemikiran negara dan remaja kita dengan budaya kuning seperti vandalisme, pergaduhan, pergaulan bebas dan lembah. Rakan-rakan yang saya hormati sekalian, dalam banyak kesan yang berlaku, kesan yang satu inilah yang membimbangkan saya apabila akhlak dan iman remaja Islam boleh goyah melalui fashion. Bagaimanakah ini boleh berlaku? Ini berlaku apabila remaja itu sendiri dengan bangganya menaruh pakaian yang berlambangkan salib dan berimejkan syaitan. Saya kira itu sahaja jawapan saya mengenai soalan itu tadi.